pagi. Banyak khasiat. Antara khasiat, kenapa? Dalam susu terdapat kandungan vitamin, mineral, lemak dan juga protein. Ia sangat bagus untuk tubuh badan. Sebab tu kena minum susu. Lagi-lagi susu dah shady, okay? Dan nak tenaga, kena minum setiap pagi, alright? Jadi untuk badan yang sihat, minda yang cergas, otak yang cergas dan sentiasa kelihatan muda, kita kena minum susu Dutch Lady. Satu, drink move, be strong. Dutch Lady crushed in me, now you gotta miss a sack, you rush this.